Seorang bekas penuntut sarjana di sebuah Universiti Awam, Siti Nur Aisyah Atam berusia 30 tahun, dijatuhkan hukuman penjara 5 tahun bermula tarikh tangkapan pada 22 Mac lalu oleh Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur selepas didapati bersalah memiliki 12 buah buku berunsur perbuatan keganasan. Pesuruhjaya Kehakiman Datuk Muhammad Sharif Abu Samah memutuskan demikian selepas mendapati pihak pembelaan gagal membuktikan keraguan munasabah pada akhir kes pembelaan. Dia didakwa mengikut Seksyen 130JB-1-A Kanun Kesiksaan yang memperuntukkan hukuman penjara tidak lebih 7 tahun atau denda dan boleh dilucutkan mana-mana item tersebut jika sabit kesalahan. Hakim Datuk Muhammad Sharif turut memerintahkan kesemua buku itu dilucutkan hak kepada kerajaan untuk dilupuskan dan berharap tertuduh mengambil itibar dan bertaubat. Mengikut pertuduhan, 12 buah buku itu mengandungi unsur perbuatan keganasan dan berkaitan dengan kumpulan pengganas iaitu Kumpulan Pengganas Jemaah Islamiah JI, Islamic State IS dan Al-Qaeda AQ. Dia didakwa melakukan perbuatan itu di sebuah rumah di Jalan Lapangan Terbang Suradungun, Terengganu pada 12.25 tengah hari 22 Mac 2016.